bakal imam jemputan masjid kita ni. Alhamdulillah. Itulah, nak sangat menyamar jadi imam kan? Bacakan doa. Bila dah kantoi, memang gelabarlah si Azmi ni. Kami tak layak nak jadi imam. Boleh ke dia tebus segala kesalahan? Malam ni, kamu jadi imam. Dalam Imam Samar-Samar, Raya keempat, 8.30 malam. Salam Syawal, setulus ikhlas daripada TV9.